nak gelap ni. In the room has their own password. User ID and password. Yeah.
Swimming pool on the 20th floor. Oh, okay. Kevin. Kenapa dah tak nak ambil yang depan? Pasal sini ada budak-budak. Ada dua gitu kan. Budak-budak tu dua kat situ lah. Taklah kadang dua rumah, satu mak, satu anak, satu mak, satu bapak lah. Masak sardin je lah dalam oh, ni budak-budak, ada dua. Dia tak kacau lah malam. Tak adalah satu mak, satu bapak. Apa? Satu mak, satu bapak. Satu anak, satu mak. Satu anak, satu bapak. Kita sari tidur bawah lantai. Mana ni? Sari. Ada oven? Apa? You nak masak kek? Ada kasih. Man. Ya, kan.
Abang belum makan kan? Yeah.
abang makan. Ayolah, cepat tidur tempat lah. Kita nak cari cerita. Look for the pink kitchen. Tak ada. Lama. Belang pada pizza. Fat, Fat tu tak boleh Fat. Tu semua. Ini banyak. Ni ni.
Come on.
Come, let's go. Back up, back up. Belakang. Fat, let's go. Mama, you wanna buka A&W or KFC? Jauh daripada KL, kejap. Dari Singapore jauh. Anything, right? No.